Dalam video kali ini, saya cuba menjawab soalan daripada viewer tentang blind spot monitor. Macam mana nak aktifkan dia, macam mana nak matikan blind spot monitor ni. Dan juga sedikitlah ulang kaji mengenai blind spot monitor ni. Macam mana dia berfungsi, apakah jarak-jaraknya. Sebab ada juga komplain daripada pengguna bahawa blind spot monitor ni tak berfungsi bila dia perlukan. So, selepas tahun setengah saya menggunakan produk Ativa ni yang ada blind spot monitor dan juga RCTA, saya dapati ia sangat-sangat useful, sangat functional. Sebab fungsi ni bantu kita untuk pantau kenderaan di belakang yang mana kita tak boleh lihat di side mirror. Jadi, blind spot monitor ni, ia lebih efektif sekiranya kita menggunakan signal sebelum menukar lane. Sebab buzzer akan berbunyi. Lane departure warning pun akan mungkin akan bunyi juga, tapi itu ialah fungsi lain. Dia akan detect lane kita terkeluar, itu pun kalau ada lane ke depan. Sebenarnya saya pernah buat video tentang blind spot monitor ni, anda boleh lihat semula ataupun search video-video saya yang sebelum ni. Secara ringkasnya, blind spot monitor ni berfungsi untuk memberitahu kita, alert kita bahawa ada kenderaan di lane kiri atau kanan yang posisinya berada di titik buta ataupun blind spot. Blind spot ni maksudnya kalau kita tengok kat side mirror, kita tak nampak kereta tu. Jadi inilah fungsi blind spot monitor. Dia menggunakan sensor untuk alert kita bahawa ada kenderaan ataupun ada kenderaan sedang menuju ke hadapan atau menghampiri kita. Sekiranya kita menggunakan signal ke kanan atau ke kiri, so buzzer akan berbunyi sekiranya ada dua keadaan yang seperti dalam gambar ni. So dia akan alert kita bahawa ada kenderaan. Sebab kita gunakan signal, kita beritahu kereta kita yang kita nak masuk ke kanan atau kiri. Kalau kita tak gunakan signal, blind spot monitor masih berfungsi, cuma dia hanya blink saja dekat side mirror. Dia tidak bunyi buzzer. Itulah pentingnya kita menggunakan signal. Selain lagi kita beritahu pemandu-pemandu sekitar kita yang kita nak belok ke kanan atau ke kiri, sebenarnya kita boleh check sama ada kenderaan di belakang yang kita tidak nampak ataupun ada kenderaan sedang menuju ke sebelah kita. Sensor BSM ni terletak di bumper belakang kereta kita. So ada 4 zon lah yang kita lihat dalam manual ni, yang mana BSM akan detect kenderaan. Kalau kita tengok gambar rajah ni, kita tengok yang nombor 1 tu, so yang didetect ialah daripada 0.5 hingga 3.5 jarak antara kenderaan kita dengan kenderaan di sebelah. So jarak, kalau lebih daripada 3.5, dia tak boleh detect. So kadang-kadang kalau kita turun daripada bukit ke something, nak masuk ke jalan besar kan, kadang dia tak detect. So bukan rosak, tapi memang di luar daripada range. Di luar daripada range yang ditetap. Kalau kita lihat lagi dalam gambar rajah ni, detection dia secara vertikal lah, lurus. Kalau kita turun daripada bukit nak masuk ke jalan besar tu, kadang-kadang dia bentuk V. Jadi dalam keadaan ni, memang blind spot monitor tak boleh detect. So ada beberapa orang jugalah yang beritahu saya kenapa blind spot monitor tak berfungsi masa dia nak masuk ke jalan besar daripada exit lah contohnya kan. Pattern detection dia macam ni, very vertical, dan bukan fungsi dia untuk detect kenderaan apabila nak masuk ke jalan besar. Dia fungsi dia macam dalam gambar rajah ni, kita berada di satu jalan dan dia detect kenderaan di sebelah kiri atau sebelah kanan di jalan yang lurus. Okay, itulah range zone yang pertama. So kita tengok pula zone yang kedua, iaitu di hadapan dan belakang bumper belakang. Sikit saja, 1 meter saja jaraknya daripada depan bumper belakang dan belakang bumper belakang. Kemudian blind spot zone yang ketiga ialah 3 meter dari belakang bumper belakang, di kanan atau kiri lah. So blind spot zone 2 dan 3 ni, di mana kenderaan tu sangat hampir. Kemudian blind spot zone yang keempat ialah lebih kurang 3 meter hingga 60 meter di belakang bumper belakang. Sekiranya kenderaan di belakang tu masih jauh ataupun beza kelajuan kenderaan tersebut dengan kenderaan kita sangat besar, so dia akan just flashing saja, dia akan blink saja dekat side mirror. So maknanya calculation blind spot monitor ni bukan sekadar detect
jarak atau distance kenderaan kita dengan kenderaan lain yang menepati zon tadi tu, tapi juga dia akan calculate speed, beza speed kenderaan kita dengan kenderaan lain. So kalau masih jauh ataupun beza speed tu sangat luas, indikator di side mirror tu akan flashing bahawa ada kenderaan sedang menghampiri. Ok, itulah secara ringkas tentang blind spot monitor ni. Kita pergi pada persoalan daripada viewer ni, macam mana nak aktifkan blind spot monitor ni. Pada asalnya atau by default, memang BSM ni dah diaktifkan untuk membuat tetapan. Anda pergi kepada settings dan vehicle settings. So, anda akan nampak BSM/RCTA. So kita boleh onkan ataupun offkan. So kalau kita offkan, anda nampak ada indicator yang keluar kat situ, RCTA dan BSM off ke. Sekiranya kita mematikannya, kalau anda tak nampak tu, mana dia on lah tu. Sekiranya anda onkan RCTA atau BSM, so anda akan nampak ada indikator di side mirror tersebut. So, kalau anda offkan, dia tidak ada lagi indikator di side mirror dan hanya keluar indikator di meter cluster, BSM atau RCTA off. Selain itu juga, anda boleh mengurangkan kecerahan indikator di side mirror itu dengan mengubah setting pada mirror indicator luminance. Okay, kalau anda tekan bright, so dia akan lebih cerah lah. Kalau mid, dia akan kurang cerah. Kalau saya, saya pilih bright. Dalam video ni saya tak jelaskan lagi tentang RCTA. Anda boleh lihat video saya yang sebelum ni tentang RCTA. So, saya akan letakkan links yang berkaitan di ruangan description. Jadi itulah saja video ringkas pada kali ini tentang blind spot monitor. Sedikit ulang kaji dan juga menjawab persoalan daripada viewer, bagaimana untuk aktifkan ataupun deaktifkan blind spot monitor dan RCTA. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hati-hati memandu.